TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman pada hari ini akan bersama dengan anda dalam Road to Success SPM 2021. Alright, hari ini kita nak belajar subjek geografi tapi sebelum tu para penonton, adik-adik, murid-murid sekalian, kekal duduk di rumah, kekal selamat. Kalau nak bercakap, pakai pelitup muka dan sentiasa mengekalkan pencarakan fizikal. Kalau sebelum nak pegang apa saja pun, pakai cecair pembasmi kuman. Agar kita dapat menang dan kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Alright. Kita nak belajar geografi pada hari ini, tapi sebelum tu jom kita saksikan profil guru kita. para penonton sekalian murid-murid hari ini kita bersama dengan Cikgu Azmi. Cikgu apa khabar Cikgu? Baik, alhamdulillah. Ah, uh, tapi murid-murid kita nak kenal dengan lebih lanjutlah Cikgu Azmi. Cikgu boleh uh, perkenalkan diri tak Cikgu? Okey, boleh Cikgu kenalkan diri dengan pantun. Oh, pantun. Silakan Cikgu. <laughs> Terbang tinggi burung kenari, okay. hinggap mari tepian bendang. Alright. Azmi Mat Said nama diberi dari Kedah Cikgu Petandang. Studio <laughs> di Kedah. Kedah Jadi, tak ada Ustaz. Kedah Bandak Baru. Bandar baru. Ayah. Oh tu cakap tau sedap tu. Ah jadi cemas itu cakap tau sedap banyak tempat sedap kaya tu. Mm -hmm. Jadi nama cikgu Azmi bin Mat Said dari SMK Sultan Ahmad Tajuddin, Kedah Darul Aman. Mm -hmm. Tengok muka cikgu pun nampak aman sungguh. Cikgu, eh? <laughs> ya, okay. Aman, cikgu, cikgu datang naik flight ke naik kereta cikgu? Naik kereta lah. Naik kereta, Eh? Ha. Ha. Jadi bila cikgu sampai cikgu, kita kena buat SOP dulu lah. Oh, betul. Ah, ha. Kita nak mengekang penularan wabak COVID-19 cikgu kan? Betul. Okay, silakan cikgu. Okey, izin kan ya? cecair pembasmi kuman. Aa, dan kita mengenakan pelitup muka ni cikgu sepanjang kita bersyarat Betul. Aa, tapi itulah aa, walaupun pakai pelitup muka tetap murid-murid kita nampak handsome tak cikgu Azmi kita. Ah <laughs> angguk sikit, angguk sikit. Murid-murid <laughs> kita kata handsome cikgu Azmi. Eh? Terima kasih. Kalau buka lagi lah handsome cikgu. Okey, cikgu. Hari ini subjek uh, geografi. Yeah. Apa yang menarik yang cikgu akan kongsikan? bersama dengan kita dan murid-murid di rumah sana cikgu. Baik, Aiman. Jadi, untuk hari ini, kita akan belajar satu topik yang sangat menarik pada cikgu sebab kita perlu kuasai, murid-murid di rumah perlu kuasai tajuk ni kerana ini adalah tajuk terakhir dalam peta topografi. Oh, okey. Tajuk tajuk ini adalah tajuk yang memerlukan pelajar memahami dengan mendalam untuk mendapat untuk dapat jawab soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Mm -hmm. Tambah pula sekarang kita ada uh, sistem baru, sistem yeah. perperiksaan baru SPM. Sememangnya, soalan-soalan yang akan cikgu bagi ini akan melatih pelajar menjawab soalan dengan baik mm. untuk SPM saya, akan datang. Saya ambil geografi juga dulu cikgu. Oh betul. Tapi ya beza dah. tak dengan geografi sekarang ni cikgu? Uh, tak ada beza, maklumat mm -hmm. masih sama, okay. cuma yang dia dah macam kalau kita cakap bahasa kampung oh dia dah upgrade sikitlah. Oh, tu kampung je eh. Ha, ah kampung oh. orang kampung saya panggil upgrade sikit. Upgrade ha. sikit. Ha. Okey maknanya dia lebih lebih mencabar juga kan. Lebih eh? mencabar. Yalah cikgu murid-murid kita semua pandai cerdik pandai Betul. ni cikgu. Betul walaupun okay. belajar kat rumah pun mereka masih beliau kuasai sebenarnya tajuk ni. Okey baik cikgu. Kita nak bersama dengan murid-murid kita di rumah sana kita nak dengar apa kata mereka tentang topik kita pada hari ini. Jom kita dengar. Didik TV KPM Dalam sajak geografi, saya amat meminati beberapa tajuk Terutamanya tajuk pandang fizikal dan pandang barat daya Dalam tajuk ini, kita akan belajar berkaitan perkara-perkara yang dapat saya tafsirkan dalam peta topografi saya yakin saya dapat menguasai tajuk ini dengan bantuan cikgu. Dan saya juga berharap untuk mendapat keputusan A dalam sajak ini. Dan saya juga amat menanti bab penanda darat fizikal dan penanda darat budaya. Dan saya juga dilatih untuk mentafsir peta topografi ini. Didik TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Ah, cikgu dekat kampung dekat Bandar Baru cikgu eh. Ya. Ah, kalau Bandar Baru cikgu, kalau kita tengok daripada peta cikgu eh. Ah ha, dia nampak uh, kehijauan ke ataupun dia nampak lebih kelabu dan sebagainya cikgu. Okey, sebenarnya dah, kalau kita uh, buat peta topografi untuk mm -hmm. kawasan cikgu Bandar Baru, Aiman akan nampak lebih hijau je. Oh, kenapa Sebab hijau cikgu? Lebih penanaman padi. Oh. Biasalah kedah. Kedah dia saja lapang, eh? padi. <laughs> kan, kawasan tu memang banyak padi jadi kita akan nampak banyak hijau lah. Okey. Uh, dia cuma bukan kawasan hutan tapi kawasan mm -hmm. uh, padi tapi masih lagi dianggap sebagai kawasan hijau lah kita panggil seronok juga ya Uh, Alhamdulillah go. masih seronok di sana uh, Banyak udara segar Ya yeah, betul uh, Tenang Sebab tu nampak mata cikgu bersinar je kan Orang tengok benda-benda hijau ni Mata dia cantik <laughs> Okey cikgu Kita uh, nak bersama dengan murid-murid kita Selepas ini cikgu oh, Mereka yeah. tengah siap-siap Tengah susun kasut dekat luar kelas cikgu Sebelum <laughs> dia masuk bersama dengan kita Apa kata kita nak berehat seketika Boleh cikgu? Boleh tak ada masalah Murid-murid okay. jangan ke mana-mana Kembali selepas ini Road to Success SPM20 2021. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didek TV KPM Okey, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita belajar subjek geografi bersama dengan Cikgu Kacak kita, Cikgu Azmi. <laughs> Ishak. Yeah. Dia macam cikgu... Uh, Remy Ishak lah. Remy Ishak. Itu ha, ha, jadi Azmi Ishak tu. Azmi Maghrib. Azmi <laughs> okay, cikgu. cikgu. Uh, cikgu namanya Azmi bin Mat Sa'id. Mat Sa'id, ya. Yeah. Oh, Okey, cikgu. Eh. <laughs> Kalau cikgu tak jadi cikgu, agak-agak cikgu jadi apa, cikgu? Eh? Oh, setakat ni tak tahulah. Memang dari kecil nak jadi cikgu. Daripada kecil dah ha. jadi cikgu. Saja cikgu bagi corak cepu emas sikit. Ha. Okey, cikgu. mereka murid, murid kita dah bersedia dah nak bersama dengan cikgu pada hari ini. Dan kita nak persilakan mereka masuk ke dalam kelas. Ah, dah, dah bersedia ke belum murid-murid kita ni? Ah, tatara. Okey, cikgu. Kita ada tiga orang murid kita yang akan bersama dengan kita. Kita nak berkenalan terlebih dahulu okay. bersama dengan mereka. Hmm. Jadi untuk yang pertama, kita nak berkenalan dengan Daniel. Daniel belum lagi. Ah, dah ada dah Daniel. Boleh kenalkan diri anda. Daniel, silakan. Okey. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Denyar Kim Rosli dari SMK Sultan Ahmad Jodin, Bandar Baru, Kedah Darul Aman. Okey, terima kasih Daniel. Yang kedua kita ada Nurul Ain. Ah, ha, mana Nurul Ain ni? Boleh kenalkan diri anda? Ha. Okey, silakan. Assalamualaikum. Nama saya Nurul Ain binti Alright. Dari SMK Sultan Ahmad Bajidin, Bandar Baru Kedah Darul Aman. Tu belakang dia cikgu. Belakang dia tu pokok Baya. apa tu? Oh cantik dia tanam pokok cikgu eh. Baik, seterusnya kita ada lagi Aiman bin Azhar. Ni kembar saya cikgu. Sebab Aa. dia pun nama Aiman juga. <laughs> Aiman boleh kenalkan diri? Assalamualaikum. Saya Aiman bin Azhar dari SMK Sultan Matidin, Bandar Baru Kedah. Okey, ini mesti kaki game ya, cikgu. Ha, tengok. tengok, kursi tengok kursi dah, kursi tahu, pun dah. Pun tahu dah. Dan yang terakhir, kita ada Azarina Izati. Silakan. ha, on kamera mikrofon tu. Ha, nampak macam tengah menyanyi tu. Silakan. Ha, dekatkan sikit mikrofonnya tu. Assalamualaikum. Saya Dekat lagi. Dekat kali lagi. Ha, okey. Assalamualaikum. Saya Nur binti. Ha, dekatkan sikit ke mulut. Ah, ha, okay. Terima kasih Azarina. Ni semua anak murid cikgu eh? Semua anak murid saya. Ni, ni nakal tak cikgu? Oh ini yang tak paling lagi, baik, eh? baik saya pilih ni. Yang ini. paling baik cikgu pilih eh. <laughs> tu pun nakal lah 40%. <laughs> Yo ya, cikgu. Ah. Cikgu bukan belai jadi depan TV. Okey cikgu. Subjek kita pada hari ini geografi cikgu. Yeah. Saya paling suka sangat geografi cikgu sebab yeah. kita dapat mengetahui bagaimana bentuk muka bumi di Malaysia kita ni cikgu. Ha, ada yang sungai, ada yang tasik, ada yang berbukit, yeah. ada yang sesuai tak sesuai didirikan rumah dan sebagainya. Betul. Baik. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut pada hari ini cikgu, kita belajar satu topik yang cukup best. Cikgu Azmi akan ajar kita berkaitan dengan tajuk Pandang Darat. Okay, betul, Pandang Darat. Okey cikgu, mungkin sebelum cikgu pergi kepada tajuk, cikgu cerita sikit cikgu, apa itu Pandang Darat? Silakan cikgu. Baik, <coughs> sebenarnya Aiman, Pandang Darat ialah rumusan yang perlu pelajar tahu setelah pelajar dah melalui beberapa fasa untuk mengenali ciri-ciri peta topo. Mm -hmm. Pelajar perlu mengetahui tentang simbol-simbol dalam peta topo. Pelajar mengetahui tentang bagaimana mentafsir tanah tinggi dalam peta topo. Bagaimana pelajar membuat peta lakar melalui peta topo. Dan yang terakhir sekali, inilah tajuk pelajar perlu curahkan semua kemahiran yang ada untuk mengetahui tentang pandang darat. Hmm. Apa itu pandang darat? Pandang darat ialah ciri-ciri yang terdapat dalam peta topo. Ciri-ciri yang ada dalam peta topo yang diwakili oleh simbol-simbol. Yang diwakili oleh simbol-simbol. Dan terdapat dua jenis pandang darat yang kita perlu kuasai iaitu pandang darat budaya dan pandang darat fizikal. Apa itu pandang darat fizikal? Apa itu pandang darat budaya? Nanti cikgu akan detailkan. Mhm. Mm Okey, boleh cikgu teruskan Silakan oh. cikgu. Okey. Sebelum tu, kat depan Aiman tu cikgu ada sediakan satu. Ah, mm -hmm. uh, board. Uh, cikgu nak tengok siapa yang paling Okey. Siapa yang paling banyak menjawab? Aiman tolong bagi satu poin untuk dia. Okey cikgu. Kita okay. tengok siapa yang menjuarai yeah, Satu poin maksudnya <laughs> satu air mineral. Okay, so cikgu. dapat sepuluh, 10 dapat Teo ah, ni Ini kita dah tulis dah nama-nama ha, dan kita yeah. tengok berapa poin yang akan dapat. Uh, nanti boleh claim uh, duit raya dengan cikgu. Duit right? raya, ya boleh cikgu sampai. Ada lagi cikgu duit raya? <laughs> InsyaAllah ada. Insya Allah. <laughs> okay cikgu silakan. Okay, Okey, Boleh teruskan? Baik. Jadi Aiman, jadi tajuk kita pada hari ini adalah tingkatan 4. Bab 4, pandang darat fizikal dan pandang darat budaya dalam peta topografi. Mm -hmm. Okey, boleh Aiman tunjuk tak peta topografi? Oh, ini peta Itu kita panggil peta topografi. Ah itu adalah peta sebenar. Ah peta sebenar cuma diwakili oleh simbol-simbol uh, tertentu. Nanti kita akan belajar lagi. Hmm. Okey baik. Seterusnya, apa yang cikgu akan cuba capai pada hari ini ialah ada tiga objektif. Cikgu harap pelajar-pelajar kat rumah dapat. Yang pertama, mengenali ciri pandang darat fizikal dan pandang darat budaya. Kenal dulu. Kemudian, menghurai ciri pandang darat fizikal dan pandang darat budaya. Selepas kenal, kita huraikan dia. Dan yang terakhir dan yang paling penting untuk dikuasai ialah menghubungkait ciri pandang darat fizikal dan pandang darat budaya dalam peta topografi. Sebab pandang darat fizikal dan pandang darat budaya tidak berada sendiri, dia berjalan secara seiring. Baik, seterusnya. Kita kenal dulu apa itu ciri-ciri pandang darat. Yang pertama ciri-ciri pandang darat fizikal. Pandang darat fizikal ialah Memberi maklumat berkaitan pelbagai ciri semula jadi. Senang cerita macam inilah. Orang kampung saya kata, uh -huh. apa yang dibuat oleh Allah kepada kita. Oh. Tak ubah, tak apa, tak buat apa-apa pun. Uh -huh. okay. kemudian, uh, contohnya, bentuk muka bumi. Uh -huh. Kita main macam itulah. Bukit. Uh, bukannya orang uh, apa letak tanah supaya jadi bukit. <laughs> tak Dia memang bukit. Cuma kita taruh ada lagi adalah. <laughs> Saliran. Saliran ini macam sungai. Laut. Dan tumbuh-tumbuhan semula jadi, tumbuh-tumbuhan semula jadi ini pun ada yang ditanam oleh manusia. Mm -hmm. Contohnya kelapa sawit, yeah. kita tanam kan, so kita tak anggap dia sebagai semula jadi. Tapi kalau pokok jati, mm. ha, itu semula jadi, hutan semula jadi. Jadi ini contoh-contoh peta. sungai, paya, eh, contoh simbol, sungai, paya, bukit, hutan. Okey, soalan pertama lah nak tanya, anak murid cikgu dah siaga? Mm -hmm. Baik cikgu nak tanya, kita dah belajar sebelum ni tentang simbol. Okey. Nyatakan ada terdapat berapa jenis simbol dalam peta topografi. Siapa nak cuba? Okey, silakan oh. Azarina. Azarina. Okey, Azarina. Silakan Azarina. Okey, de dekatkan sikit Ah, ha, mikrofon di mulut. Ah, ha, dekat lagi, dekat lagi. Masuk dalam mulut terus. <laughs> Okey, sekali lagi. Ah, tak apa jelas uh, lah okay, suara. Okey, atau boleh tak? Uh, Daniel tolong Azrina okay. boleh? Daniel tolong Azrina. Ha, ah, uh, Daniel ni paling handsome kat sekolah ni. Ai, <laughs> Daniel tolong Azrina boleh? Berapa Bila jenis, ya, jenis ya. simbol? Ah, uh, terdapat dapat lima jenis simbol. Okey, betul. Terdapat lima jenis simbol. Boleh betul juga. Uh. Uh. Daniel sebutkan kelima-lima tu. Ah, uh, simbol titik. Betul. Timbul garisan. Betul. Timbul kawasan. Betul. Timbul bergambar dan sikatan perkataan. Okey. Jadi okay. senanglah mudah jawab. Betul hmm. tak? Sebab kita dah belajar benda ni sebenarnya dah belajar masa bila tak Aiman? Waktu bila cikgu? Tingkatan satu. Oh, awal-awal dah belajar. tak tingkatan satu dah belajar benda ni? Ah, ha, jadi boleh tak Aiman tolong letakkan points sikit dekat Daniel? Daniel satu. Ah. ah, ke kita nak bagi separuh cikgu dekat Azarina. Kita tak dengar <laughs> jawapan dia tadi. Ah, Azarina kena kuatkan sikit suara ah. ataupun dekatkan sikit. Ah, Okay, okay baik. Lepas okay, ni kita bagi chance dekat dia pula. Ah, okay. Kemudian, kita tengok ciri pandan darat budaya pula. Memberi maklumat pelbagai ciri buatan manusia berlawanan dengan tadi. Tadi orang cakap kelainan kelas, cikgu cakap macam nilah. Tapi okay, mm -hmm. apa yang Allah bagi kepada kita? Itu ciri pandan darat fizikal. Apa yang kita pula buat itu ciri pandan darat budaya. Hmm. Okey, ciri pandan budaya adalah kegiatan guna tanah kegiatan ekonomi penduduk. Pertempatan, pertempatan ni rumahlah. Kemudahan sosial, kemudahan sosial ni macam balai polis. Mm -hmm. Pejabat pos. Dan yang terakhirlah pengangkutan dan perhubungan jalan raya, pencawang elektrik. Semua tu ialah antara uh, uh, pandang darat budaya. Mm -hmm. Baik, ini uh, yang kita panggil yang paling simple lah mm -hmm. untuk tajuk ni. Sekarang kita pergi yang lebih mendalam sikit, mendalam sikit. Okey. Ini cikgu bagi contoh. Lah. Bukan satu-satunya. Eh. Ini contoh kelapa sawit, sekolah, jalan kereta api dan pertempatan. Okey, baik. Ini adalah peta topo. Okay. Sebab tajuk dia adalah pandan darat budaya, pandan darat fizikal dalam peta topo. Kita dah kenal pandan darat fizikal, kita dah kenal pandan darat budaya. Sekarang kita kenal dulu peta topo. Peta topo macam inilah. Peta topo dibuat dalam 2D. Mm -hmm. Maksudnya kita hanya nampak gambar dan warna. Kita kena kuasai, kita untuk cara mentafsir dia. Okay, ini peta topo. Okey, sekarang baru kita pergi pada hal yang lebih serius. Wah, serius eh. <laughs> lebih serius ya. Eh? Ha, nampak serius anak-anak murid cikgu ni. Kalau <laughs> dalam kelas tak macam ni duduk diamnya. <laughs> Okey, cikgu. Baik, seterusnya. Ini peta topo. Cikgu nak tanya soalan pertama. Ini adalah antara contoh-contoh soalan yang kita boleh tanya dalam tema ni. Apakah ciri pandangan darat fizikal yang dapat anda kesan di dalam rujukan grid? Jadi, ini rujukan Greeknya. Mhm. Mm Okey. Apakah ciri darat fizikal? Boleh tak Aiman tolong cikgu? Apa ciri darat fizikal? Mm. Fizikal tu apa maksud dia? Uh, fizikal ni yang kita boleh nampak cikgu. Yang kita boleh nampak sama ada yang dah sedia ada ataupun yang manusia buat. Ah uh, secara fizikal ni yang yang dah sedia ada. Betul yang sedia mm. ada. Baik. Macam mana dengan murid cikgu? Boleh tolong tak apa jawapan kat sini? Apa ciri darat fizikal dekat sini? Okey. Siapa, Siapa nak, nak tolong? Silakan. Siapa nak tolong cikgu? Okey. Silakan. Oh Daniel. Oh Daniel. Sila Daniel. Kontur, cikgu. Kontur. Mana satu kontur? Kontur mana satu? Ah ha, ni. Untuk pengetahuan Aiman, uh -huh. ini adalah kontur. Kontur tu apa cikgu? Kontur dia ialah garisan-garisan yang menunjukkan terdapat perbezaan ketinggian di antara satu kawasan dengan kawasan yang 100 meter selepas dia. Oh. Okey, kalau ni bukitlah cikgu eh. Ah ha, bukit. Macam ni 168, mungkin garisan seterusnya tu mungkin dah pergi 200 lebih. Maksudnya kita tahu bahawa tanah tu sedang naik. Ketinggian sudah naik. Jadi ini kontur. Betul kan ni? Kita cuba tengok. Betul. Oh. Okey, kita boleh okay. bagi satu markah dekat. Satu markah. Dekat Daniel. Wah, wow, Daniel mendahului sekarang. Eh. Okey, cikgu. Okay. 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 Seterusnya, cikgu. Jadi, apa, ke, apa kepentingan kontur? Uh -huh. Apa kepentingan kontur atau kawasan tanah tinggi? Ini boleh ditanya juga dalam soalan. Mm uh -huh. Okey, antara adalah kawasan tanah hujan. Pokok. Uh -huh. atas, pokok buk buk bukit ada pokok. Lah. Okay, kawasan kita pergi kawasan tanah hujan. Yang kedua, ekor pelancongan. Yang ketiga habitat flora dan fauna. Mm -hmm. Dan yang keempat ada penyelidikan dan pembangunan. Contohnya dalam pokok-pokok herba. Ya. Yeah. Berlaku dekat kawasan ni. Dia tempat sejuk lah cikgu eh. Ya, tempat taklah mm -hmm. sejuk sangat sebab mm -hmm. kalau kita cakap tempat sejuk dia mesti 600 meter ke atas baru oh. dia punya suhu dia akan berubah. Mm -hmm. Tapi kalau Aiman tengok berapa ni? Berapa cikgu? 16 168 kan. 8, Maksudnya dia masih lagi dalam keadaan bukit-bukit oh, biasa dia. Tak, tak tinggi sangat. Cuma mm -hmm. dia tak diganggu. Ha, okay. itu yang kita dapat kat sini. Okey, dan tenaga hyaluronic sebab dekat situ sebenarnya kita ada empangan. Okey, baik. Soalan dua. Apakah ciri pandangan darat fizikal yang dapat anda kesan di dalam rujukan grid? Ha, sebenarnya macam tu. Ini contoh soalan. Lah. Dia hmm. mesti akan bagi satu rujukan grid. Dia tanya apa yang kita dapat kat sini. Siapa nak tolong cikgu? Oh, okay. Apa lagi pandangan darat fizikal dalam ni? Silakan. Siapa nak tolong? Azarina. Azarina. Okey. Dah okey dah mikrofonnya. Silakan Azarina. Tanah Pamah. Okey, Tanah Pamah. Mana Tanah Pamah? Okey, untuk pengetahuan Aiman, macam mana nak kita nak kenal pasti Tanah Pamah? Sebenarnya kita tengok kawasan pertempatan yang ni, yang kita hitam oh, ni. Okay. Sebab orang tak akan buat rumah dekat kawasan berbukit-bukit. Hmm. Betul tak? Betul lah. Oh, Tanah Pamah. Tanah Pamah, hmm. Mana kawasan yang landai lah. kawasan jika. yang tak berbukit. Okey, betul. Bagi satu dekat Azarina. Oh, okey. Baik, cikgu. Okey. Apa kepentingan Tanah Pamah? Tanah pamah ni sesuai untuk membina pertempatan murid-murid. Mm -hmm. ha, kalau dia tanya, apa kepentingan tanah pamah? Sesuai untuk membina pertempatan sebab kawasan yang untuk bina pertempatan di kawasan tanah pamah lebih murah berbanding di kawasan tanah tinggi. Oh. Kemudianlah membina jalan raya. Membina kemudahan asas. Kemudahan asas macam cikgu cakap tadi, contohnya mm -hmm. balai pulih, sekolah. Sekolah. Mm -hmm. Sebab tak ada orang tiba-tiba pertempatan dekat bawah sekolah atau bukit. Tak ada <laughs> macam tu. Menggul dan yang terakhir adalah anak perindustrian anak dan, dan pertanian. Ya. Perindustrian dan pertanian ni seandainya keluar dalam soalan, murid-murid kena tengok adakah kawasan tersebut berdekatan dengan kelapa sawit atau getah ataupun padi. Mm -hmm. Kalau tak ada tak boleh jawab macam tu. Oh. Kena tengok peta. Jangan maknanya pelajar tidak boleh menghafal saja. Kena pandai mentafsir peta. Dalam sini kita nampak ada Kelapa sawit. Mm -hmm. Jadi boleh dimasukkan sebagai antara kepentingan tanah pamah di kawasan ini. Perindustrian dan, dan pertanian. Dan pertanian. Mm. Kalau tak ada, tak boleh letak. Sebab tu kita cakap mentafsir, bukan menghafal jawapan. Okay, Kena tafsir apa yang ada dalam peta. Selanjutnya, apakah ciri pandangan fizikal yang dapat anda kesan? Ini cikgu nak lajukan sikit. Siapa mm -hmm. boleh tolong cikgu? Okey, silakan. Okey, Aiman. Ini Aiman tak kisah. <laughs> <laughs> silakan Aiman. Silakan Aiman. Saliran. Apa? Saliran. Saliran? Mm -hmm. Betul tak saliran? Betul, saliran ialah sungai yang warna biru tu. Oh, itu saliran sungai je, Saliran right? tu sungai. Okey. Okey, kemudian apa kepentingan saliran? Okey, mm -hmm. boleh bagi kat Aiman. Kita bagi markah oh. kepada Aiman. Okey. Mm -hmm. Jangan bagi banyak ah ha? nama sama bagi banyak pula nanti. <laughs> <laughs> Satu okay, pengangkutan go. sungailah. Mm -hmm. Pengangkutan sungai, sumber protein, ikan. Mm -hmm. Kemudian kita ada habitat akuatik, ikan mm -hmm. juga, kawasan rekreasi. Mhm. Mm dan yang terakhirlah kegunaan domestik. Sekarang cikgu nak fokus kepada kegunaan domestik. Mm -hmm. Apa itu kegunaan domestik? Mandi, mm -hmm. basuh kain, basuh baju. Antara kesilapan yang pelajar selalu buat ialah yang satu ni untuk dibuat mandi. Oh. Betul. Yang kedua, buat minum. Nah, dah sama. <laughs> Tiga, buat, buat untuk basuh baju. basuh baju. Sebenarnya benda tu jawapan yang sama iaitu di bawah kegunaan domestik. Hmm. Jadi hmm. pelajar cuba elaklah. Kecuali air untuk minuman mungkin kadang-kadang diterima. Tapi untuk yang lain, kita tak terima lah. Kita kena hmm. satu je kegunaan domestik. Okey, maknanya dia termasuk dalam satu jawapan yang sama. Ya, ya? satu jawapan Dan yang, Yang terakhir sama. sekali? Mengairi kawasan pertanian. Ini pun kena tengok ada tak kawasan pertanian di kawasan tu. Ini yang ada. Yang berkaitan jadi dengan jadi sungai juga. Eh? Ya, berkaitan dengan sungai. Hmm. Kalau sungai tu tak ada kawasan pertanian di kawasan tu, tak boleh jawab lah. Hmm. Okey baik. Selurusnya. Ini di antara kelebihan saliran je cikgu eh. Ya betul. Okey. Lepas ni mungkin cikgu akan sambung lagi pengajian kita tapi oh. cikgu apa kata kita berehat seketika? Boleh. Okey. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Road to success SPM 2021. Kembali selepas ini. Dide TV KPM. Dide TV. KPM. Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kepada murid-murid, kekal duduk di rumah, stay safe, stay at home, jangan ke mana-mana. Kalau kita nak buat apa saja, pakai cecair pembasmi kuman. Dan kita ada sediakan cikgu, berdekatan dengan cikgu, cecair pembasmi kuman. Kalau cikgu rasa macam, ish, terpegang lah. Macam tak ni lah. Oh, oh, oh. Ah, cikgu boleh pakai je cair pembasmi kuma, yeah. kuman cikgu. Betul. Supaya kita sentiasa dalam keadaan yang bersih. Baik cikgu. Ah, tadi kita dah jawab beberapa soalan okay. berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Pandang darat. Boleh okay. kita sambung lagi cikgu? Boleh. Okey silakan cikgu. Baik Aiman. Jadi cikgu berakhir tadi dengan saliran. Mm -hmm. Jadi sebenarnya Aiman, saliran ni terbahagi pada beberapa jenis. Mm -hmm. Okey kita tengok secara lalulah, sepintas lalu lah. lalu. Yang pertama terdapat empat pola saliran. Kalau kita tengok pola saliran yang pertama adalah pola saliran ranting. Aiman kena tengok yang warna biru bukan warna merah. Biru ni apa? Eh merah ni apa? Merah tu ialah eh kita panggil sebagai kontur tadi tu. No. Oh. Dan misalnya kalau kontur maksud dia di kawasan tanah tinggi lah. Mm -hmm. Okey, kita tengok sungai ni. Sungai ni kalau sungai bentuk macam ranting kita panggil pola saliran ranting. Okey. Kalau warna biru ni sungai ni berbentuk daripada punca yang sama nampak tak bukit? Kemudian mm -hmm. semua datang di bukit yang sama, turun. Kita panggil sepunca. Sepunca. Se satu punca. Oh. Kalau daripada banyak tapi turun ke tempat yang sama. Tadi satu tempat yang sama, turun tempat berlainan. Mm -hmm. Sekarang tempat yang berlainan, turun tempat yang sama. Kita panggil setumpu. Setumpu. Dia tumpu tempat yang sama. Mm -hmm. Dan yang ketiga, yang keempat ialah... Pola saliran jejala. Maksudnya kalau kita tengok, dia bentuk jala. Jala. Oh. Okey. Dan yang terakhir ialah... Ini selalunya berada Delta lah. eh, kawasan -kawasan dekat deltalah. Eh kawasan-kawasan yang dekat-dekat dengan laut kita panggil pola saliran selirat. Maksudnya dia tak ada dia tak ada satu pola yang nampak jelas. Uh -huh. Okey. Dan tempat dia selalunya di kawasan berdekatan dengan laut. Lah. Okey, so, cikgu teruskan. Dah belajar dah tentang pola? Sekarang cikgu nak tanya apa pula soalan ni? Apakah pola saliran yang terdapat dalam segi empat grid? Tadi dah cikgu terangkan secara ringkas. Siapa uh -huh. nak tolong cikgu? Okey, siapa, okay. siapa, siapa nak tolong cikgu? Silakan Ain, silakan Ain. Okey, Ain, silakan Ain. Okey. Apakah jawapannya? Pola saliran sepunca, cikgu. Pola saliran sepunca. Betul ke pola saliran sepunca? Pola saliran sepunca. Betul, sebab ha. kalau kita tengok daripada atas ni semua turun ke bawah. Oh, dia sepunca Ha, satu punca. Eh? Ha, semua turun ke kawasan tepi. Oh, dia daripada bukit tu, cikgu. Daripada bukit turun ke tepi. Jadi, okay. kita punya satu punca dia turun ke bawah. Okey, cikgu. Okay. Baik, seterusnya. Apakah ciri pandangan fizikal yang dapat anda kesan dalam rujukan gerik? Tadi dah banyak lagi tersebut. Cikgu nak satu lagi. Apa? Siapa boleh tolong cikgu? Mm -hmm. Ada lagi pandangan fizikal? Eh, Azarina. Okey, silakan Azarina. Dia balas dendam tadi tak dapat cakap ni. <laughs> <laughs> Okey. Apa jawapannya? Silakan Azarina. Tepi pantai. Tepi pantai. Pinggir pantai. Betul ke? Betul pinggir pantai. Kawasan okay. tepi tu. Okey. Ah ha, ni saya asyik tanya murid nak tanya ha. Aiman pula. Oh, cikgu kita bagi markah dulu. Oh, bagi cikgu. markah dulu. Alamak, oh, Aiman ni suspend pula suspen. saya ni cikgu. <laughs> Okey, yang tu Aiman kecil. Ni okay. Aiman ketua kelas. Okey, okay, ketua, ketua, ketua kelas. Tapi kalau kau hujung okay. ni Aiman pinggir pantai agak-agak yang duduk tepatan peta ni kerja apa kat Aiman? Saya cuba cikgu. Cuba. Uh, kerja nelayan cikgu. Okey, bagus. Mana boleh jadi pegawai perancang bandar. Boleh baca okay, orang lho. ni. Kalau macam tu cikgu saya kena tampal juga cikgu. Ah ha, tampal kat mana ha, tu? Tapi saya tampal dekat atas cikgu. <laughs> Okey okay, cikgu. Betul. Apa fungsi pinggir pantai? Pinggir pantai ialah pusat pelancongan, kawasan rekreasi, mm -hmm. pelabuhan dan aktiviti perikanan. Ini biasalah. Okey kita boleh agak benda tu. Okey. Apakah ciri pantai anak fizikal dapat anda kesan dalam rujukan grid? Baik sini cikgu nak jawab. Okey. Mm -hmm. Ciri pantai anak fizikal dalam ni ialah hutan. Tadi Aiman dah tanya macam mana kita nak kenal pasti hutan? Cirinya warna hijau. Hmm. Jadi yang warna hijau ni inilah hutan. Okey. Okay. apa fungsi hutan? Ini saya rasa mudah. Hutan satu R&D lah, pendidikan dan pembangunan, habitat flora dan fauna, pelancongan dan pembalakan. Hmm. Okey. Okey, cikgu teruskan. Okey, sekarang kita pergi yang kedua lah. Pandang darat budaya dalam peta topografi. Mm -hmm. Tadi cikgu cakap pandang darat budaya ialah pandang darat yang melibatkan buatan manusia. Ah, uh, buat tadi semula jadi cikgu. Tadi semula jadi ni. Buat. Manusia, manusia buat. manusia. yang buat. Okey, okay. baik. Apa yang ada? Baik, siapa nak tolong cikgu? Apakah ciri pandang darat dalam segi empat grid? Okay, siapa silakan. nak bantu? Ha, ah, oh, okay. Semua tekun eh <laughs> Okey, silakan okay, ni. Silakan ni ya. Denia? Denia. Daniel ni penyelamat lah cikgu. Silakan Daniel. Uh, pertempatan cikgu. Pertempatan? Okey. Cikgu tak tanya Daniel. Sekarang tanya Aiman pula. Mana hmm. satu pertempatan Aiman? Pertempatan tak silap saya cikgu yang titik-titik uh, tu cikgu. Pandai. Titik-titik. Oh, okay, cikgu. Jadi kena bahagi dua lah. Aiman satu, <laughs> Danial satu Dia biasa cikgu Siapa yang nama Aiman Aiman dia pandai-pandai -pandai sikit cikgu. Oh betul ha, Aiman dalam ni tak test lagi tu ha. okay. Apa fungsi pertempatan Mewujudkan bandar baru Bila banyak orang buat pertempatan Kawasan tu Kerajaan mesti akan wujudkan bandar baru Jangan risau Mesti kerajaan hmm. akan cuba Untuk wujudkan bandar baru Kawasan tu oh, yang Salah satu bandar barunya Adalah tempat cikgu lah Ya <laughs> Nama tempat cikgu Bandar saja baru Tapi <laughs> dia masih lagi mengekalkan autentik lama tu. Okay, uh, dia tak baru sangatlah. Okey. Okay, Namun cikgu. begitu kita boleh bincangkan kena aspek negatif dia. Satu bila ada orang ramai pencemaranlah. Oh. Pencemaran dan kemusnahan habitat. Kadang-kadang mm -hmm. kita jangan anggap bahawa uh, yeah. soalan boleh tanya oh, dia mesti tanya, -tanya tentang uh, kebaikan saja. tak? Kadang-kadang uh, soalan tanya dia aspek yang negatif. Apa ke, ke masalah bila berlakunya pertempatan yang pesat? So okay. inilah pencemaran, kemusnahan mm -hmm. habitat. Okey terpakai empat jenis pola petempatan tadi ada uh, lima jenis pola saliran Ini pola mm -hmm. petempatan pun ada oh. juga okey cikgu buat secara sepintas lalu yang pertama kalau macam ni pola petempatan berjajar. macam mana nak kenal mm -hmm. pasti pola petempatan berjajar? pelajar perlu tahu dia mesti berada di kawasan tepi jalan tepi jalan oh mungkin tepi jalan raya mm -hmm. mungkin tepi sungai mungkin tepi jalan kereta api mm -hmm. okey kemudian pola petempatan berpusat kalau aiman tengok dekat sini aiman mm -hmm. kalau berlaku macam ni mesti kawasan tengah ni ada bandar Oh. Sebab tu orang bertumpu di situ. Dia berkelompok macam tu dia. Juga? berkelompok. Mhm. Uh -huh. okay, berkelompok ada satu lagi lain pula. Uh -huh. Ini Oh. oh. Semua uh, menuju ke arah yang sama. Okey. Ini terpanggil berpusat. Selalunya berada di kawasan bandar. Ah, tu mesti ada traffic light you. Mesti ada, <laughs> wajib ni. Lebih bukan satu, Banyak lagi ni. Okey, cikgu. Seterusnya ialah pola pertempatan berkelompok. Mhm. Uh -huh. Pola pertempatan berkelompok selalunya berada di kawasan kampung-kampung. Oh. Tapi kampung tu mesti kampung yang terancang. Kampung terancang. Dia tak boleh kampung-kampungnya kampung macam kampung cikgu, cikgu Panda Baru tu. Dia satu lagi pola. Ini kampung ni tengok tak? Ni apa ni? Kalau Aiman pandai. Saya rasa pokok sawit je tu. Ui bijak Aiman. Betul lah, ke eh? tak ambil SPM ni? tak eh, <laughs> <saya, laughs> ambil je SPM, ambil SPM satu ni. Satu lagi je Sebab <laughs> saya pandai je saya bagi markas ni je <laughs> <laughs> Jadi bila kelapa sawit sebenarnya kita ada kawasan estate betul tak? Okey. Kawasan estate sebenarnya dia akan kelompokkan. Berbanding dengan kawasan macam kawasan kampung cikgulah. Oh. Ha, ini kita panggil berselerak. Ini ni kampung betul kampung lah Kampung ya kampung betul-betul Kita oh. tak rancang rumah kan Kadang-kadang mm -hmm. ha, orang ni Nak buat rumah kat itu Orang ni buat rumah ini Dia berselerak Okey Ni apa pula lambang ni Ya ni Saya cuba lagi cikgu Okey cuba Pokok getah cikgu Hui bijak lah Cikgu rasa Aiman boleh live dah Tinggal Aiman ni sahaja Dah <laughs> dah habis tadi ya <laughs> Okey baik Soalan okay, selanjutnya Apakah pola pertempatan Di Taman Seri Peluk mm -hmm. ha, Ini contoh soalan Dia takkan tanya secara umum Dia tanya Taman Seri Peluk Jadi kita perlu cari Mana Taman Seri Peluk Okey itu Taman Seri Peluk Cikgu rasa cikgu dah bulat, kan? Mm -hmm. Oh, bukan. So... Ah, Okey, Taman Seri Perluk. Siapa nak cuba Taman Seri Perluk? Okey, silakan. Apa pola pertempatan? Okey, Ayn. Silakan, Ayn. Pola Berjajar. Berjajar. Sebab apa? Sebab dia ada Jalan Raya. Berada di oh, tepi Jalan Raya. Okay. Bagus, Ayn. Betul. Okey, Berjajar. Soalnya, ciri pandan darat yang kedua. Apa kita dapat kat sini? Siapa nak bantu cikgu? Okey, Aiman. Akhirnya Aiman bersuara. Silakan Aiman. Jalan raya. Jalan raya. Diwakili dengan warna apa? Warna merah. Okey, bijak. Okey. Jadi, jalan raya. Okey, apa kepentingan jalan raya? Satu, mengangkut hasil pertanian dan perindustrian. Yang kedua, menjimatkan masa perjalanan. Yang ketiga, meningkatkan darjah ketersampaian. Kalau menyimakkan masa perjalanan, contohnya... ...kalau kita jalan tak ada jalan raya, mungkin lambat sampai. Lah. Mm -hmm. Tapi meningkatkan darjah ketersampaian, maksudnya... ...sebelum ini tempat itu tak boleh sampai. Tapi sekarang bila kerajaan dah buat jalan raya... Mm -hmm. ...kita boleh sampai tempat itu. Betul, contohnya Jago. Contohnya di kawasan Sarawak, contohnya. Mm -hmm. Sekarang dah ada kerajaan cuba untuk sampai ke kawasan-kawasan... ...berdalaman -kawasan menggunakan jalan raya. Mm -hmm. So meningkatkan darjah ketersampaian. Macam sekarang, cikgu. Nak balik Kelantan dulu... Eh, hey, setengah hari cikgu nak sampai. Betul. Sekarang, Sekarang ni 6 jam dah sampai. Betul. Lah. Hmm. Itu fungsi jalan raya. Baik, seterusnya. Apakah ciri pandang darat budaya dapat ada kesan dalam rujukan grid? Okey, yang ni cikgu nak jawab. Okey, cikgu pun nak tunjuklah cikgu pun pandai juga <laughs> ni. Pandai juga. Okey, apa yang ada dalam ni ialah tanaman getah dan kelapa sawit. Oh, okay. cikgu rasa tak perlu suruh Aiman tunjuk dah. Aiman dah tahu dah. Okey. Tanaman getah dan tanaman kelapa sawit dianggap sebagai a pandang darat budaya sebab manusia yang tanam mm -hmm. dia tak tumbuh secara semula jadi. Mm -hmm. Sebab tu kalau kita tengok getah dan kelapa sawit teratur. Mm -hmm. Jadi manusia yang tanam apa kepentingannya? Mewujudkan peluang pekerjaan. Meningkatkan taraf hidup penduduk, okay. Meningkatkan kemudahan asas. Okey. Oh, dah sampai nak nak habis dah Uji Minda mm. dah. Eh, tak sabar lagi nak ke Uji Minda ni. Baik. <laughs> uji Minda ni, ini lebih menarik. Ah, okay, ha, anak, -anak murid, murid juga dah bersedia buat thumbs up sikit kalau bersedia. Ah, bersedia buat thumbs up. Okey. Okey. Okey, cikgu. Baik. Jadi, ini adalah peta topografi. Ah, yang Aiman ada tu. Aiman boleh mm -hmm. tunjuk tak, Aiman? Boleh, cikgu. Aiman dah tunjuk. Ah, Okey, murid-murid cikgu, cikgu dah bagi hari tu ada tak? Tolong angkat sama-sama dengan abang Aiman. Okey, semua dah ada. Alright. Okey, semua dah ada. Okey, baik sekarang ni Cikgu dah bagi peta topo, sekarang ni jom kita kaji. Macam mana kita nak tafsir simbol-simbol ni. Okay, kita tengok soalan yang pertama. Soalan satu, nyatakan tiga ciri pandan darat fizikal dalam peta topografi. Tadi dah jawab kan, tapi mm -hmm. peta lain. Sekarang ni kita tengok peta ni pula. Okay, semua dah tengok peta? Okay, apa tiga ciri pandan darat tu? Okay, cikgu rujuk kat sini lah. Mm Ini -hmm. ha, cikgu fokuskan, eh? bukannya ini keseluruhan. Cikgu fokuskan kepada satu grid saja. Mm -hmm. okay, siapa nak tolong cikgu? Murid-murid cikgu, ada yang nak tolong cikgu tak? Silakan. Okey, okay. okay. Daniel. Daniel. Silakan Daniel. Hutan, sungai dan tanah tinggi. Hutan, sungai dan tanah tinggi. Cikgu tengok betul tak hutan? Okey, ada kawasan hutan, hujan hijau tu. Sungai, betul, ada saliran dan tanah tinggi. Oh, betul, ada kat sini. Betul tak? Hutan, sungai, Tanah tinggi. Betul. <laughs> Dapatlah tiga markah dekat... Oh, Okey, Daniel. Tapi satu je lah poin oh, kat okay. sini. Satu lah poin uh, je. Satu go. poin kat sini. Baik, seterusnya. Okey. Tapi kalau dalam... peperiksaan, Kita buat jawapan lengkap lah. Tiga ciri pandang darat fizikal... Dalam peta ialah... Hutan, sungai, tanah tinggi. Tapi... Tak semestinya kita buat... Tiga ciri pandang darat fizikal... Ulang macam BM. Just beritahu eh uh, pandan darat apakah hutan sungai dan tanah tinggi oh, so dah cukup straight je straight to the point saja okey so nya soalan dua kita kembali tengok peta baik apa soalannya berikan tiga ciri pandan darat budaya di dalam peta baik kita tengok dulu kita teliti dulu kita punya peta yang dibuat oleh manusia betul tak pandan darat budaya hmm, betul jadi banyaklah yang bukan minum hijau tu sebenarnya bukan manusia. Yang, yang bukan hijau tu manusia buat tu. Hmm. Tapi banyaklah ni ni ikut dia punya simbol. Baik, cikgu fokus kepada grid ni. Baik, siapa boleh tolong cikgu? Apa tiga ciri pandan darat budaya dekat sini? Ayn. Okay. Ain, silakan, Ayn. Ain. Ain. jalan raya dan tanaman getah. Pertempatan, ada Pertempatan, ada yang hitam tu petak uh, jalan raya betul aib sebut apa lagi tadi uh, a tanaman getah oh tanaman tanaman getah. getah jadi betul tanaman getah okey betul jadi aiman ya kita kalau soalan tanya soalan soalan uh, soalan tanya uh -huh. kita tak boleh menghafal apa oh cikgu pernah cakap Uh, pokok getah ada sebagai tanaman uh, pandan darat budaya. Mm -hmm. Jadi kita perlu letak jawapan pandan darat budaya. Salah, kita perlu lihat dulu peta. Dalam peta ada tak pandan darat tu? Dia Sebastu kena kita faham mentafsir peta. Mmm. Eh? Tidak boleh menghafal jawapan uh, macam tu. Boleh cikgu teruskan Iman? Okey, silakan cikgu. Baik, seterusnya ini jawapan lengkapnya. Tiga ciri pandan darat budaya yang terdapat dalam peta ialah tanaman getah, jalan raya, raya dan, dan, dan pertempatan Tapi ini ayat lengkap. Tiga pandan darat budaya ialah Mm uh, Getah jalan raya pertempatan pun dah boleh. Oh, okay. Ya, sebab ini bukan bahasa Melayu lah. Uh -huh. Okey. Cuma jangan getah tu pergi eja got, Gotoh ke apa ke tak boleh lah. <laughs> Orang Negeri Sembilan kan gotoh ni. Sekerap ke tak boleh kat sini. Okey. Okey cikgu. Sebelum kita nak teruskan pada uh, kita punya map ni cikgu. Okay. Kita nak tengok apa lagi ada pada peta kita ni. Okay. Nah, jangan ke mana-mana. Kita berehat seketika cikgu. Boleh tak ada masalah. Murid -murid, kita kembali selepas ini dalam Rotus Success SPM 2021 kembali selepas ini DD TV KPM DD TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, kita ada tengok macam-macam juga -macam, dalam peta ni. Aa, kita ada pokok sawitnya, kita ada jalan raya, kita Alright. ada penempatan dan sebagainya. Okey, cikgu, apa lagi yang kita nak tengok dalam peta ni cikgu? cikgu? Okey, boleh kita jawab soalan seterusnya? Okey, silakan cikgu. Okey, kita tengok peta sekali lagi dan kita lihat soalan seterusnya. Soalan tiga. Nyatakan pola saliran yang terdapat dalam segi empat grid. Okey, mana segi empat grid dia? Okey, mm -hmm. ini pola saliran. Mungkin kat sini tak apa jelas. Tapi dalam peta murid-murid mesti akan jelas. Okey. Boleh siapa tolong cikgu? Kuasa empat grid ni. Okey, Azarina, silakan Azarina. Ranting cikgu. Ranting. Betul ke ranting? Okey, kita tengok betul ke jawapan ranting. Betul sebab oh, okay. polanya ialah pola ranting. Mhm. Mm Okey. Soalan keempat sekali kita tengok peta Okey, apa soalan empat? Nyatakan pola pentempatan yang terdapat di dalam segi empat grid. Kita cari segi empat grid. Okey, ini segi empat grid. Baik. Jadi, apa pola pentempatan? Uh, cikgu rasa mesti ditanya kawasan ni kot. Kita cuba tanyakan murid-murid. Okey. -murid. siapa okay. okay. Apa boleh tolong cikgu? Aiman, silakan Aiman. Berjajar lagi. Berjajar. Berjajar. Sebab apa Aiman cakap berjajar? pertam berada sepanjang jalan kereta api. Okey, betul. Jalan kereta api, sepanjang jalan kereta api. Betul atau tak betul? Betul, berjajar. Hebat Aiman. Okey. Okay. Gamers pun pandai geografi sekarang. <laughs> Okey. Okay, soalan kelima. Jelaskan hubung kait di antara ciri fizikal dan ciri budaya di bandar wawasan. Jelaskan hubung kait di antara ciri fizikal dan ciri budaya di bandar wawasan. Pertama sekali perlu cari mana bandar wawasan. Siapa boleh tolong cikgu? Mana satu bandar wawasan? Mana bandar wawasan ni? Hmm. Ha, Adriana, silakan Azrina? Okey, tengah-tengah tu cikgu. Kat mana Serena? Di tengah-tengah peta. Oh, sama dengan Iman jawab. Di tengah-tengah peta, betul. Jadi, ini bandar wawasan lah. Mm -hmm. Ini bandar wawasan. Jadi, dia cakap, apakah ciri fizikal yang ada di bandar wawasan dan apa pula ciri budaya yang ada di bandar wawasan? Mm -hmm. Boleh Azrina tolong cikgu? Okey, selalunya memang kawasan bandar memang tanah pamah, mm -hmm. betul? Okey, apa ciri budayanya? <coughs> mhm. Mm balai polis. Balai polis. Okey, macam mana? Ya Azrina berita ada balai polis. Cari simbol singkatan perkataan. Okey, ni ada BP ni. Oh balai, balai polis. polis. Okey. Jadi kawasan tanah Pama apa kepentingannya? Okey, ini kepentingannya. Ini jawapannya. Kawasan tanah Pama memudahkan pembinaan kemudahan asas seperti jalan raya, betul mm -hmm. lah. Jalan kereta api dan bangunan pentadbiran. Bangunan pentadbiran sebab situ ada sekolah. No. Okey. Menjadikan kawasan ini tumpuan penduduk kerana wujudnya pertempatan Kawasan mm -hmm. ini juga menjadi pusat keselamatan kerana mempunyai balai polis. Jadi ini contoh jawapan lengkap. Okey. Okey, seterusnya. Apakah potensi kegiatan ekonomi yang boleh dimajukan di kawasan Kampung Nipah? Sekali lagi kita perlu cari kawasan Kampung Nipah. Siapa boleh tolong cikgu? Mana Kampung Nipah ni? Mana Kampung Nipah? Siapa boleh tolong cikgu? Uh -huh. Ain, baik silakan Ain. Mana kawasan Nip Kampung Nipah? Di kawasan Timur Laut Petau. Kawasan Timur Laut Petau. Kawasan Timur Laut saya cikgu buat. Ha, okey. Timur Laut. Okey, Timur Laut. Ah, okey, cikgu dah jumpa. Ah, ha, ini cara kita nak cari dia. Oh. Kita perlu cari ikut arah mata angin yang dibelajar pada tingkatan satu. Okey, baik. Jadi, apa yang ada dekat situ kampung Nipah? Okey. Silakan Ain. Ain? Tasik, cikgu. Okey, Tasik. Betul tak Tasik? Okey, tasik. tasik. Baik, cikgu terung jawab untuk Ain. Tasik ni apa kepentingan dia? dia? selalunya dikaitkan dengan aktiviti perikanan. Dan selalunya Tasik ni kita ada satu yang khusus lah. Kita panggil aquaculture. Pernah dengar tak, Aiman? Mm uh -hmm. -huh. Maksudnya kita bela ikan dalam tu. Oh, bela ikan dalam tu. Okey, jadi so, jawapan lengkap ialah aquaculture. Kawasan Tasik Tukun berfungsi sesuai untuk memajukan aktiviti perikanan akuakultur air tawar seperti ikan sebrau. Pelancongan. Ini jawapan kedua pula. Tadi kita bagi akuakultur. Mm -hmm. Pelancongan pula. Tasik Tukun sesuai dijadikan kawasan rekreasi. Dua jawapan yang lengkap di sini. Okey, cikgu. Ini berapa markah, cikgu? Ini selalunya kalau dalam ni kita bagi, dia ikut kadang-kadang empat -kadang markah, kadang-kadang tiga -kadang mm -hmm. markah. Okey, ha, okay. cikgu. Okay, Okey, kita dah pergi ke soalan terakhir ni. Mm -hmm. Pada pendapat anda, wajarkah kawasan di Timur Laut Peta dimajukan? Bila soalan wajarkah ni, Aiman, boleh jadi wajar. Okay. boleh jadi tak wajar. mana uh, mm -hmm. uh, kita terbuka untuk membincangkannya mm -hmm. okey baik pandangan kawasan kita dia ya pandangan kita mm -hmm. okey kalau kita ikut tadi kawasan timur laut peta kita lukis balik utara selatan timur mm -hmm. barat Ini peta keseluruhannya timur laut di sini so inilah kawasan yang perlu dibincangkan okey perlu boleh tak kawasan ni boleh tak dimajukan? Okey, itu soalan dia. Okey, cikgu dah kecil kan? Kawasan ni boleh tak dimajukan? Siapa nak tolong cikgu? Siapa nak tolong cikgu? Wajar atau tidak wajar? Itu kena jawab dulu. Wajar ke tidak wajar? Mm -hmm, Daniel, boleh cuba Daniel. Okey, Daniel. Silakan Daniel. Uh, tidak wajar, cikgu. Okey, tidak wajar. Okey. Sebenarnya, Aiman, kita boleh jawab untuk kedua-duanya. Sebab cikgu nak fokus kepada kawasan ni, Hutan mm Rizab Kayangan, eh, Rizab Kayan. Okey. Sebenarnya kita boleh jawab kedua-dua. Kalau kita jawab wajar, ada ada sebabnya. Menyediakan peluang pekerjaan. Bila kita majukan kawasan tu, peluang pekerjaan akan meningkat, mewujudkan bandar baru sebab pertempatan mesti akan bertambah dekat kawasan tu dan meningkatkan kemudahan asas. Contohnya macam tadi adalah, balai polis, pasar raya mesti akan ada di situ. Kalau tak wajar, sebagai ahli geografi kita sewajarnya menjawab tak wajarlah. Mm -hmm. Sebab dia musnahkan habitat flora dan fauna. Oh, okay. Suhu setempat pastinya meningkat apabila pokok ditebang. Mm -hmm. Dan berlakunya hakisan tanah. Jadi, tadi uh, Daniel pilih tidak wajar. Okay, jadi, inilah jawapan tidak wajar. Tidak wajar. Jawab itu dulu. Tidak wajar. Hal ini kerana aktiviti ini memusnahkan habitat flora dan fauna seperti harimau dan pokok herba. Mm -hmm. Selain itu, suhu setempat akan meningkat kerana kekurangan pokok yang menghasilkan oksigen. Malah kekurangan pokok juga akan menyebabkan berlakunya Hakisan Tanah Okey, cikgu. Daniel. Baik, cikgu. Uh, mungkin kita nak kira dulu, cikgu, berapa markah. Okey, boleh yang kira mereka dulu. Ah. Kalau kita tengok dekat sini, cikgu, ya. uh, Daniel dapat 3 mata, Aiman dapat 4 mata, Azarina dapat 4 mata dan Ain dapat 3 mata, cikgu. Oh, okey. Macam mana nak buat pemutus seri ni? Pemutus seri. Baik, cikgu. Uh, kita ada Aiman dan Azarina, cikgu. Okey, Aiman dan Azarina. Soalan si Pumas sikit cikgu. Okey, cikgu pergi kepada alang-alang, cikgu pergi kepada ha? objektif. Cikgu nak uji berapa tak objektif uh, Dewan Capai objektif cikgu ni? Okey, kita ada seminit kurang cikgu. Okey, boleh. Okay. Kita dengan cepat. Mengenali ciri pandan darat dan fizikal. Azarina atau Aiman, apa dua ciri pandan darat fizikal dan pandan darat budaya? Bagi satu-satu contoh. Siapa boleh buat? Satu contoh untuk pandan darat fizikal, satu contoh untuk pandan darat budaya. Okey. Ha. Ha, siapa nak cuba? Sila siapa kan. nak cuba cepat? Ah ha, ni final ni. <laughs> okey, Daniel ataupun Ain. Sila Daniel ataupun Azrina. Silakan. Boleh. Okey. Tak apalah. Aha. Nampaknya kedua-duanya masih tertanya-tanya kan. Tak apa <laughs> cikgu tolong. Ciri pandai darat fizikal contohnya sungai. Okey. Ciri pandai darat budaya ialah pertempatan. Oh, okey. Okay. Mengurai ciri pandai darat, uh, darat fizikal dan pandai darat budaya dan menghubungkait ciri pandai darat fizikal dan pandai anak budaya itu saja dari cikgu. Oh, okey. Tak apalah cikgu. kita lah. bagi kita bagi uh, Aiman dan Azarina dua-dua. Dua-dua menang. Menang cikgu eh. Okey, dua-dua. Tapi jangan lupa claim duit raya dengan cikgu eh. <laughs> Boleh. Semua dapat. Jangan risau. Okey, baik cikgu. Sedikit rumusan daripada cikgu untuk topik kita pada hari ini. Baik, dan jadi nasihat untuk, untuk murid-murid. Okey, untuk pada hari ini untuk topik ni cikgu harap pelajar uh, dapat kuasai bagaimana kita dapat mengenal pasti simbol-simbol dalam peta topografi. Kemudian bagaimana kita dapat menganalisis keperluan sama ada mampu dibuat pembangunan atau tidak. Kalau uh, perlu, kenapa perlu? Kalau tidak, kenapa tidak? Sebenarnya uh, uh, pelajar boleh jawab secara apa mungkin uh, pengetahuan asas saja. Tapi sekurang-kurangnya pelajar mesti ada kemahiran untuk menguasai cara mentafsir peta itu sendiri. Mm -hmm. Menggunakan simbol-simbol yang ada. Macam tadi, pelajar-pelajar cikgu rasa kalau diambil exam hari ini, cikgu rasa memang A. Memang A juga. Eh? Memang A. Semua terbaik. Okay. Jadi, nasihat cikgu kepada semua untuk cemelan dan geografi jangan tajuk ni saja. Banyak lagi tajuk lain perlu kuasai, tajuk kema geografi kemahiran, geografi manusia dan geografi fizikal. Ketiga-tiganya hmm. perlu seimbang. okay itu saya dari cikgu. Dan okay. apa masa depan dia cikgu? Kalau dia dapat kuasai subjek ni, ah, nanti bagus, di luar nanti dia boleh kerja apa ni cikgu? okay sebenarnya Iman, kalau mereka dapat kuasai teknik teknik mentafsir ni Sebenarnya ia dapat digunakan untuk pekerjaan pegawai perancang bandar. Oi, hebat Ada ya, tak siapa-siapa nak jadi pegawai perancang bandar? Cikgu selalu cakap dalam kelas, siapa nak jadi pegawai perancang bandar, angkat tangan. Mm -hmm. Oh, jauh, oh, cikgu <laughs> nak tinggal bandar baru tu. Tahu, cikgu. Uh, uh, si uh, Aiman uh, dia nak jadi nak arkitek dia kata cikgu. Aiman eh? Oh, uh, Aiman boleh, arkitek tak ada masalah. Arkitek <laughs> okay. pun termasuk juga dalam ini. Termasuk juga cikgu eh. Semua orang ada tanggungjawab geografi untuk oh. menyelamatkan alam sekitar kita. Hmm betul cikgu walaupun kita tidak menjadi uh, orang yang macam cikgu sebut uh, perancang bandar tadi uh -huh. cikgu kita pun kena ada rasa sensitiviti kan eh? kalau orang rosakkan kampung kita misalnya kata nak yeah. buat satu pembangunan haram contoh mm -hmm. kita pun mesti ada rasa eh hari itu rasanya cikgu Azmi ada bagi tahu ha, kata akan merosakkan habitat betul. dan juga menaikkan suhu betul betul cikgu eh betul ha, jadi, itu sensitiviti kita baik uh, dan uh, kita nak ucapkan uh, jutaan terima kasih uh, kepada cikgu nanti kalau saya datang bandar Baru jangan lupa uh, belanja saya cakwe tau, eh? saya Boleh, tak ada masalah. Uh, Seri itu durian, sedap semua. Ya, eh? Seri itu terkenal dengan Wantu durian. Waktu ya. durian, kena bagi tahu. Nanti saya uh. datang. Okey, dan kita nak ucapkan terima kasih kepada Daniel, Nurul Ain, Aiman dan juga Azarina. Kalau korang, murid-murid, uh, semua sporting lah, cikgu. Betul. Macam cikgu dia juga. Okey, cikgu. Nanti ada rezeki kita jumpa lagi. InsyaAllah. Hati-hati dalam perjalanan. Okay. Baik. Murid-murid, uh, kekalkan... Uh, kedudukan anda di rumah Jangan ke mana-mana Kalau nak bercakap Pakai pelitup muka Kekal penjarakan fizikal Dan sentiasa Mencuci tangan Dengan cecai Pembasmi Kuman Kita akan menang Dan kita dah berakhir di sini Dalam Road to Success SPM 2021 Bye-bye Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Didik TV KPM Tahniah kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan program Didik TV bagi mata pelajaran geografi kepada anak-anak pelajar bolehlah mengambil peluang di musim pandemik ini untuk terus belajar mata pelajaran geografi Saya berharap usaha Didik TV menyampaikan ilmu melalui siaran sebegini dapat diteruskan Hal ini merupakan langkah terbaik kepada murid-murid terutamanya mereka yang bersedia untuk mengambil peperiksaan geografi SPM pada tahun ini. Teruskan usaha mengejar kecemerlangan dalam subjek geografi.